Polis menasihatkan orang ramai agar tidak membuat sebarang spekulasi berkaitan video tular melibatkan tiga lelaki melarikan diri daripada kawasan PKP diperketatkan di PPR Pantai Ria Ibu Negara. Ketua Polis Daerah Brickfields ACP Anwar Omar berkata pihaknya kini sedang memburu mereka dan identiti dua daripadanya sudah dikenal pasti. Menerusi satu kenyataan, beliau berkata dua lelaki yang dikenal pasti berusia 34 dan 46 tahun itu mempunyai rekod jenayah. Lelaki berusia 34 tahun mempunyai 6 rekod jenayah di bawah kesalahan dadah berbahaya dan pelbagai kesalahan jenayah antaranya samun, curi dan lain-lain lagi. Manakala suspek 46 tahun mempunyai 9 rekod jenayah bagi kesalahan pecah rumah dan pelbagai kesalahan di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952. Semalam tular sebuah video berdurasi 2 minit memaparkan tiga lelaki meniarap untuk melepaskan diri daripada kawat duri yang diletakkan di sekeliling blok PPR berkenaan. Mereka kemudian lari ke kawasan belakang sungai PPR Terbabit.